mewakili Malaysia di Sukan Universiti ASEAN Palembang Indonesia dan muncul tempat keempat cukup membanggakan. Beliau juga membantu pasukan PST layak ke separuh akhir kejohanan haluan Kepri Karimun di Indonesia, menghadiahkan emas di Sukan Institusi Pengajian Tinggi Malaysia SUKIM 2014. Sesungguhnya cukup bermakna buat UTM yang terpilih sebagai pusat sukan tumpuan bola tampar wanita. Malah Passion juga cemerlang membantu UTM muncul juara bola tampar sukan masum fasa 2 di Terengganu. Gaya menempatkan diri dalam pasukan Malaysia cukup membuktikan bakat besar Po Mei Fong. Yusru Mei Fong boleh berbangga membantu negara muncul tempat ketiga kejohanan bola jaring Asia ke-8 di Singapura dan johan kejohanan Tri-Nations di Hong Kong. Beliau juga menyumbang keringat buat negeri Johor di kejohanan bola jaring kebangsaan dengan catatan naib juara. Mei Fong paling cemerlang membantu UTM merangkul emas SUKIM 2014 dan Sukan Pantai Masum serta naib johan kejohanan bola jaring masum dan Carnival IPT 2014. Panahannya semakin mantap. Sazatul Nadira Zakaria cemerlang membantu pasukan kompaun negara memenangi perak di Sukan Universiti Dunia Legnica Poland. Sazatul turut membantu pasukan kompaun wilayah persekutuan merangkul perak di Sukan Malaysia Sukma Perlis. Pada kejohanan Sukan Institusi Pengajian Tinggi Malaysia SUKIP 2014, Sazatul membawa pulang dua gangsa acara kompaun individu dan membantu pasukan UTM meraih dua lagi gangsa. Satu catatan cukup membanggakan buat pasukan UTM.